Ya, Alhamdulillah sudah kembali menerusi Siaran Pagi dan seterusnya ini Ramiza ya. Kita akan mengikuti bersama dalam segmen motivasi kewangan di mana kita menyentuh mengenai dengan topik kita itu Hari Raya, itu Raya Biar Beradab bukan berhabis. Memang betul lah ya, dalam kita ni menyambut Hari Raya ini perlu juga kita ni ya berjimat-jimat lah dalam berbelanja, kerana selepas Hari Raya pasti akan kita ni gunakan kewangan kita itu untuk perkara yang lain lagi. Ya, sebelum kita bersama dengan narasumber kita pada pagi ini kan, mungkin dapat ditanyakan kepada Intan untuk tahun ini raya macam mana? Ada bajet yang tertentu kah ataupun memang menghabiskan bajet untuk hari raya? Raya setahun sebenarnya raya sederhana sahaja. Alhamdulillah. Sederhanalah ya. Dan baju raya pun yang tahun lepas saya akan guna pakai lagi tahun inilah. Yelah kan, jangan membazir, mengelakkan pembaziran. Alhamdulillah. Jadi selepas ini kita akan bersama dengan rakan, maafkan saya, narasumber yang kita bawakan pada pagi ini bersama dengan Yang Mulia Puan Afizah Osili sudah pun bersama dengan kami di Studio 17 pada pagi ini. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam sejahtera. Maafkan saya. Ya, baik ya. Apa khabar kita pagi ini? Kabar baik. Kabar baik ya, Alhamdulillah ya. Jadi kita hari ini bersama dengan pakar kewangan kita iaitu Afizah Osili untuk bicara mengenai dengan Raya Biar Beradab bukan berhabis. Memandangkannya kita hari ini telah berada hari yang ke-22 di bulan Ramadan. Jadi tinggal beberapa hari lagi kita akan sama-sama menyambut Hari Raya. Jadi kita percaya saja pelbagai persiapan ya akan kita disediakan ya, dari segi makanan lah, dari segi pakaian dan juga banyak lagi. Jadi kita akan serahkan kepada Puan Afizah Osili ya, apa sebenarnya yang akan dikongsikan dalam segmen motivasi kewangan pada kali ini. Okey, so pagi ini ada beberapa isu yang akan kita bahaskan lah. Salah satunya adalah dilema duit raya, tekanan baju sedondon, jemputan open house, diskaun semasa raya, dan mindset kita ni iaitu raya hanya setahun sekali. So bila saya katakan raya biar beradab bukan berhabisan ya, bermaksud Ketani ingin memuliakan tetamu Ketani dengan hati yang ikhlas dan layanan terbaik mengikut kemampuan. Itu yang paling penting tu. Berhabisan ni pulang macam kalau Ketani berbelanja di luar kemampuan hanya untuk menjaga air muka atau bersaing dengan orang. Macam ya basar, dia boleh aku mau lagi basar open house ku ataupun macam mau lagi meriah. Show off. Pasal Ketani ni di zaman social media. So banyaknya macam bersaing lah ni. Macam kalau aku nadakan di postnya dia nampak meriah rayaku. Suatu bahayanya jual lah. Itulah ya, kalau kita bercakap mengenai dengan perkara yang telah dikongsikan ini, kita ni perlu bersederhana lah ya dalam kita ni menyambut Hari Raya. Bukannya kita ni kan berhari raya tapi kan bergaya, tapi terbeban dengan hutang lah, dengan berbagai anulah rasanya yang lebih menjurus kepada negatif terpulang. Jadi kalau kita ni bercakap mengenai dengan tajuk kita ni pada hari ini kan, Raya Biar Beradab bukan berhabis. Ia merupakan satu isu yang kita ni rasa memang di negara Brunei ini cukup lazim lah kan. Dan mungkin dapat kongsikan kadang-kadang kalau kita merasa kalau RM1 ataupun RM2 atau macam mana kalau Ketani kan berkata, adakah Ketani kan membagi sedekah duit raya tu cukup ke hingga RM1, RM2? Kalau tu macam mana? Okay, so dari yang dikatakan tadi duit raya tu adalah duit sedekah dari kita ni, bukan market rate. Orang macam kalau ni anak kawan berapa, kalau anak kita ni berapa, anak saudara berapa kan dibagi, ibu bapa berapa, isteri berapa. Ramai so bukan market rate lah. So ani kira Ketani perlu memikirkan kalau ani sedekah Ketani kali Ketani memberi mengikut juga again kemampuan poket sendiri. Kalau bajet Ketani hanya RM1 atau RM2 ataupun okey, pasal dia sedekah kan. Jangan sampai Ketani meminjam duit arah orang ataupun membuat pinjaman daripada bank semata-mata hendak mengisi sampul-sampulan ini dengan bajet yang bukan Ketanian lah, macam RM5, RM10 di luar kemampuan Ketani. Pasal takut sekarang
bulan belum habis, gaji sudah habis. Itulah ya. Ya, jadi kalau kita akan nyontohkan bersedekah dari segi kewangannya, lebih bagi rasanya kalau mengenai dengan sampul hijauan ni, rasanya anak-anak ataupun kanak-kanak yang iski menerimanya ya, kita kira lah ya berapa jumlahnya, yang penting ikhlas. Keikhlasan kita dan juga mengikut kemampuan masing-masing. Jangan kita ni rasa terbeban lah ya dengan kita ni rasa malu kerana tidak memberikan sedekah dan sebagainya ya. Jadi ini soalan seterusnya mengenai dengan isu kedua, mengenai dengan tekanan baju sedondon. Yalah, kadang-kadang kan kita ni kalau sekeluarga mahukan ada baju yang sama, sekayu ya. Jadi zaman sekarang ni ada tekanan OOTD. Itulah ya, kalau kita ni lihat ni rasanya setiap tahun, apatah lagi kalau hari raya pertama, kedua, ketiga ni kita ni rajin untuk berkongsi apa pakaian kita ni dan sebagainya. Jadi kalau tidak ada 5 pasang baju baru untuk 5 hari raya ini, rasa macam indah lengkap. Jadi macam mana untuk kita ni kawal nafsu fast fashion ini? Okay. So kalau yang ni saya rasa by now kita ni semua ada sudah semua color baju. Kan? So dari sana memang macam orang ketani saya tahu sama ada baju itu baru kah, indah kah. Orang dah kan tahu. So kalau rasa ketani macam nak mau menggunakan baju yang lama apa, ketani boleh membuat konsep mix and match. Okay, so yang anuannya ketani pakai semula baju tahun baru tahun-tahun lepas, tapi mungkin macam ada color yang lain. So ketani buat macam ni colornya mungkin maroon sama grey lah apa. So ketani mix sana tu nampak macam baju baru. Sebab macam ketani memang banyak baju lama-lama yang terkumpul, and then sebab kalau perempuan ada 2 piece kan apa. Memang rasa kan membeli baju baru itu ada pulang. Boleh. Tapi maybe janganlah banyak, macam sehelai ke 2 helai saja. Yang untuk kalau kita ni rasa mau juga ada rasa vibe raya tu ada yang baru. Kalau nak tu pun kalau aku nak beli baju, aku beli tudung. Jatuh. Kalau aku nak beli tudung aku beli kasut. Jatuh. Jangan berhabis semua baru. Semua 5 hari itu baru. Macam orang pun dah tahu. Biasanya orang don't really sadar benda ni macam mana tu. Kalau anu pun macam last year-nya bajuku pasal aku post sudahnya last year. Tahu-tahu orang ni delete post satu. Mana orang tahu lagi kan. So dari sana macam kita ni more daripada kesedaran diri kita ni dari baju ni, memang kita ni ingin merasa aku mau something yang baru apa. Jadi kita ni pilih salah satu. Jangan berhabis semua sekali lah. Pasal kalau itu memang budget kita ni akan lari. Ya, mungkin kita ni boleh lebih kreatif kali ya memenangkan trend ketika ini pun. Rasanya kalau hari raya kita ni ada pakai selendang. Jadi mungkin boleh dimatchkanlah dengan selendang kita ni. Contohnya saja ni mungkin baju ni boleh diselendangkan dengan selendang warna pink atau sebagainya untuk melihatkan kelainan ataupun perbezaan baju raya sebelum mana tu kita ni sendiri yang set the trend. Orang. So itu salah satulah macam jangan fall under yang macam pasal aku kan baru, semua baru. Kita ni punya beg duit simpanan pun habis. Pasal kita ni berhabis. Okey, jadi untuk kita ni memilih baju-baju yang tertentu, tadi berbicara mengenai dengan duit raya. Lepas satu baju. Dan sekarang soalannya isu mengenai dengan open house pula. Kalau open house ni saya rasa ada yang open house sampai 2 ke 3 kali. Jadi bagaimana Puan Afizah dapat kongsikan untuk isu kali ini? So open house ni 2-3 kali sebabnya mungkin harian ni kawan mama babah lai. Hari yang kedua ni keluarga bala mama. Keluarga ni ataupun macam kawan-kawan apa durang tu. Hari yang ketiga ni baru kawan kamu lain macam tu. Tapi kita ni mesti fikirkan juga dari segi budget. Semua budget ni. Semua budget. Pasal kalau tu kita ni kan bayar ikutlah tu sama ada catering. Kalau ada catering masak sendiri pun kali 3. Tapi ngalih lagi. Ngalih lagi pulang. Tapi mostly memang orang macam menjimatkan. Tapi ngalih lah. Mesti awal bangun lah orang. Tapi yang paling banyak orang
suka buat catering. Paling senang bersiap saja datang menghidang keluarga. Tapi bolehlah jangan sampai berhutang. Pasal ada yang menggunakan kad kredit ataupun membuat pinjaman di perbankan supaya dapat membuatnya open house kuan ni meriahnya. Sudah tu stres kan bayar bil. Sudah tu kalau nak tahu pasal tetamu kita ni sendiri tahu yang macam kalau benda macam ni kan boleh kita ni open house. Nah semestinya makanan kan. Kuih-muih yang ada ataupun yang kena bagi daripada kawan apa tu boleh dihidang. Pasal konsepnya kenapa kita ni kena open house ni pasal kita ni kan mengeratkan lagi silaturahim antara keluarga kan berkumpul. Kalau indah pun boleh kita ni buat open house secara bersama, especially kalau keluarga. Potluck. Seorang macam indah sibuk kan membuat memasak semua dish macam dari nasi lah, lauk lah, minuman juga lah kan menyediakan and then makanan kek apa kan. So kalau potluck macam listkan arah grup kata ni di grup teks aku membawa spaghetti maksud misalnya aku membawa nasi, aku membawa ni. So macam kalau sudah kita kumpul kita ni tahu ada yang siapa mau menyediakan tempat. So dari sana macam satu keluarga tu pun boleh berjimat. Kita ni membuat nyorang open house bersamalah. Lagi nyorang boleh menjimatkan kos. Bukan saja dari segi ketani dengan ketani punya keluarga juga yang pasal di Brunei ni memang keluarga besar-besar. Daripada macam kalau tu pun atu boleh membuatkan ketani mengurangkan dari segi minyak juga. Anda payah ke rumah ni, ke rumah tu kita ni kumpul sekaligus berjumpa. Yes, itu adalah salah satu yang boleh dibuatlah untuk bersederhana. Ya, tepat sekali ya. Dan juga kalau kita menghayati bersama ni mengenai dengan konsep rumah terbuka ataupun open house ini, sebenarnya ada untuk kita ni beri jamuan kepada tetamu yang hadang ataupun datang dengan kita ni berniatkan untuk bersedekah. Jadi rasanya kurang elok ataupun kurang manis rasanya untuk kita ni kalau buka open house atau membuat open house tapi berhutang ataupun membebankan diri kita ni tak pulang rasanya untuk memberi jamuan kepada tamu tapi kita yang terbeban dengan bil dan juga sebagainya. Ya, mungkin dari persepsi diri kita ni sebagai orang Brunei lah, orang Ketani kalau Ketani kan indah menghidangkan jamuan besar-besaran tu macam indah lengkap rasanya. Jadi itu mungkin dapat diubah sedikit kerana Ketani lebih mementingkan untuk memelihara bajet Ketani. Jangan sampai over budget untuk membuka open house khususnya di hari raya ini nanti. Dan kalau kita melihat juga antara isu yang sering berlaku kalau hari raya ni kan selain daripada open house, baju raya sudah mungkin lebih daripada $200 kalau sekeluarga. Open house lagi budgetnya mungkin $300. Kalau mengenai dengan perabot-perabot rumah, ada yang mengganti tabir, ada yang membeli kapet yang baru, kursi yang baru, semua baru. Macam mana tu? So macam ni orang dominus efeknya. Duit raya aku sediakan pasal orang kan datang ke rumah. So orang kan datang ke rumah pasal aku open house. Sudah tu macam baju mungkin sekaya sudah. Kalian ninya rumah kuaninya sofa kira lama sudah balik-balik. Jadi balik-balik ada diskaunnya. Diskaun. Mungkin boleh balik kali macam supaya nampak macam baru sikit apa. So ani tipsnya kalau Indah mau berbelanja untuk sofa pasal ani mungkin beribu-ribu dolar yang akan kita ni keluarkan. Bukan saja macam nyorang $50 kita ni keluarkan untuk beli sofa apa. Yes, biasanya 600 ke 1000 lah, 1000 lebih lah. So diskaun itu memang banyak di luar sana. Perabot, langsir apa sajalah. Cabaran tu. Macam kalau dulunya pasal biasanya ani also mindah ke tani. Masa ke tani Indah memerlukan sofa ni. Ketani Indah mencek ni semua diskaun-diskaunan ni. So ketani Indah melihat harga pasaran sebenar sofa ni. Tapi bila ketani kan berguna macam sofa ni lama aku kan open house Padahal masih baik. Masih baik. Kali keluar ada diskaun.
tempted. Pasal macam yang kita ni cari tu diminda-minda. Macam sofa tu bisa sudah, batas sudah. Mungkin adalah 5 tahun sudah yang akan ditukar. Jadi keluarannya, tiba-tiba ada sales. Mungkin ani my sign. Kau kan sign lah. Ketani yang mencari. Ketani yang mencari. So dari sana macam ketani boleh macam, ketani fikir lagi. Sofa tu masih kemas. Nampak lagi masih elok, macam masih lagi dapat ketani pakai. Kalau rasa macam mana tu mungkin ketani tukar feng shui-nya. Orang ubah suai macam mungkin kemari susunnya ke susunan yang lain, membuatkan ketani punya atmosfer tu mungkin lagi besar apa. Mungkin itu adalah salah satu daripada ketani menukar sofa tersebut ataupun TV perabot TV langsir ataupun membeli benda-benda yang akan memakan harga yang besar. Pasal benda perabot apa ni memang ketani memerlukan banyak. Duit yang tu 1,000 lebih 2,000 lebih tu boleh digunakan untuk benda-benda lain lagi. Yang lebih penting lah ya. Jadi itulah yang mengenai ini kita menyentuh mengenai dengan isu itu mengenai dengan pembelian perabot dan juga sebagainya. Jadi kepada Auda, mungkin bis kita rasanya ketika ini ingin beli perabot yang baru. Jadi mungkin boleh bis kita fikirkan kembali adakah penting ataupun mungkin boleh senaraikan lah ya apa keburukan dan juga kelebihan. Kalau banyak keburukan, balik tas sofa. Kalau masih lagi baik sofa tu, rasanya disimpanlah untuk digunakan bagi keperluan yang lebih penting. Alhamdulillah. Jadi isu-isu sebegini ini memang lumrah sebetulnya di negara Brunei Darussalam. Mungkin kita percaya juga mungkin di negara lain juga ada mengalami isu-isu yang sama. Jadi kita berbangga sekali dan kerana manfaat ini kita kongsikan bersama dengan audio penonton di luar sana bersama dengan pakar kewangan yang kita undang di Studio Jubilee Emas TV pada pagi ini. Masih lagi bersama dengan motivasi kewangan, raya biar beradab bukan berhabis-habis. Jadi kalau kita melihat raya hanya setahun sekali. Aduh, setahun sekali kesian jua. Kalau kan dibagi RM5 kebiasaannya kita bercakap RM5. Kesian jua kalau anda membeli baju sama-sama. Ya tak? Makna ataupun perkataan kesianan ni mungkin Puan dapat jelaskan. Atau benar tu. Ini memang selalu kita ni dangan. Raya setahun sekali juganya. Boleh nilai, boleh ni macam tu. So Ani juga ketani perlu fikirkan. Macam ketani jangan masa bulan raya ni saja ketani nampak macam raja. Bulan-bulan yang lain ketani jadi hamba kepada hutang yang ketani buat masa raya. Pasal ingatlah macam yang tadi saya sebutkan, ada banyak lagi komitmen sekolah anak, insurans kereta, simpanan kecemasan, dan cuti ujung tahun lagi. Ujung tahun cuti kan? Kalau cuti ke? Itu kan cuti biar setahun sekali. Macam tu. So ketani perlu tahu apa yang ketani akan buat sacrifice lah. Sama ada ketani mau ani atau ani. Dia dapat dua-dua sekaligus. Kalau mau dua-dua sekaligus, satu boleh. Tapi memerlukan perancangan yang terperinci lagi. Jadi ketani tahu buat bulan raya ni seperti biasa. Ketani utamakan komitmen ketani dahulu, macam sebelum ketani berbelanja. So bayar dia yuran anak ni, insurans kereta sudah masuk, simpanan, bil-bil ketani. Ini semua penting lah. Pasal cuba imagine kalau orang datang tiba-tiba galap dia rumah tu. Panas lagi ya. Semua yang lain baru panas lagi. Kenapa anda datang? Anda cukup duit untuk mano electricity apa. So kita ni pun macam anda juga mau macam tu. Biar macam mana tu orang keselesaan ketani sekeluarga jua dengan anak tu. So semua bil-bil apa ni macam nanti tertelefon habis dia data pak. Sebab lain yang anak tu nya dia lagi dapat kukan nanu ni di mana lagi kan menyucuk. Kali some people resort to credit card ani ataupun berhutang sama ada orang lain ke apa. So Indah nampak macam Indah bisai lah. So untuk mengelakkan perbelanjaan yang berlebihan itu lagi tadi semua komitmen ni ketani habiskan dahulu. Apa yang lebih itulah yang disedekahkan, itulah yang akan dijadikan untuk ketani punya budget ketani open house apa tu. Indah salah kalau ketani sedikit saja macam mungkin popi ke apa yang mana tu makanan orang high tea apa. Indah semestinya jamuan yang besar full, lah. Yang besar apa. Ikut
again, saya tekankan ikut kemampuan ketani sendiri. Kalau ketani mau raya berhabis tahun sekali, boleh. So dari sekarang ketani membuat simpanan untuk raya tahun depan. Planning awal lah. Planning awal. Planning daripada tahun ini lah. Macam kalau ketani kan rasa macam kan membuat mungkinlah bajet ketani 1,200. Dari sekarang ketani save 100 sebulan daripada sudah datang raya. Di mana aku kan mencari 1,200 atau ada gajiku. Tapi ketani lupa semua komitmen ketani untuk ketani gunakan. Itu bahaya jual lah. Pasal apanya orang ketani masih lepas rayanya mungkin seminggu 2 minggu, lepas 2 minggu tu ketani masih macam berjalan makan seperti biasa. Petrol punya semualah macam-macam biasa sudah ketani. So ketani memerlukan duit ni di mana ketani akan menyucuk. Betul sekali ya. Jadi rasanya penting untuk ketani membuat vision board yang barangkali untuk ketani melihat secara keseluruhan kalau bis kita akan membuat open house dan sebagainya ya, untuk ketani tahu berapa keperuntukan kewangan yang diperlukan. Kalau rasanya over budget, mungkin boleh di hold dulu dan dibukan tahun depan lah ya rasanya. Tahun depan lah. Setahun sekali kan, next year come. Jadi Puan, mungkin dalam sedikit masa ini kita berikan Puan untuk mengongsikan penutup lah untuk tajuk yang kita bawakan dalam segmen ini. Okay. Tips terakhir yang saya akan tinggalkan untuk para penonton adalah gunakan formula 30 hari. Bermaksud kalau rasakan beli benda baru untuk raya tu, ketani tunggu 30 hari. Dimalamkan dulu. Ini dimalamkan 30 hari. Bukan sehari saja. Dimalamkan kalau ada 30 hari. Mimpi-mimpi 30 hari itu balik dah. Kalau macam 2-3 hari kayaknya macam mana tu lepas tu lupa, jangan tak. Artinya indah penting. Maksudnya barang itu hanya ikut nafsu. Yang penting macam ketani tu kan niatlah untuk menghias macam rumah ketani itu untuk keselesaan keluarga ketani. Pasal itu macam orang rumah lah yang bisa jangankan mengimpress orang luar. So dari sana pun macam ketani dapat macam ini masih baik, itu masih baik, masih selesa, indah rusak apa tu, masih okey. Orang rumah pun macam dada menyabut apa yang rusak apa kan. So ketani orang be more appreciative lah apa yang ketani ada. Bersyukur. Alhamdulillah ya. Terima kasih diucapkan kepada Puan Afizah Orsili kerana telah pun sudi menjelaskan kepada kita dalam segmen motivasi kewangannya. Terima kasih Puan. Sama-sama. Baik.